belum memutuskan sebarang kerjasama dengan mana-mana parti politik lain dalam menghadapi pilihan raya negeri PRN, Melaka yang akan berlangsung pada 20 November ini. Presidennya, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi sebaliknya menyatakan bahawa pada ketika ini UMNO hanya mahu memberi fokus kepada calon-calonnya yang boleh membawa kemenangan kepada parti. Kami melihat bahawa fokus kepada calon-calon kami terletak kepada kebolehmenangan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun, berdasarkan saiz dan data melalui perangkaan yang diperoleh dari pilihan raya umum PRU, ke-14 dan 13 serta unjuran yang kita buat untuk PRN Melaka ini. Maka jangan ada spekulasi daripada mana-mana penganalisis politik untuk menelah di manakah pendirian UMNO dan Barisan Nasional dalam PRN Melaka ini, katanya dalam sidang media selepas merasmikan pelancaran jentera UMNO Negeri Melaka hari ini.